PMO wujudkan FLOM untuk Rosma atas arahan lisan. Huzairi memberitahu beliau diarahkan oleh Setiausaha Sulit Kanan Najib untuk menubuhkan bahagian baru untuk mengendalikan hal ehwal yang melibatkan isteri Perdana Menteri itu. Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur hari ini dimaklumkan bahawa Pejabat Perdana Menteri PMO semata-mata menerima arahan lisan untuk mewujudkan bahagian First Lady of Malaysia FLOM. Pengarah Bahagian Keurussetiaan dan Pengurusan Perkhidmatan PMO Huzairi Zainal Abidin 43 tahun pada perbicaraan hari ini pertama kes rasuah RM 6.5 juta dihadapi isteri bekas Perdana Menteri Rosma Mansor berkata bahagian-bahagian di PMO distrukturkan semula pada 2009. Katanya beliau diarahkan oleh Abdul Aziz Kasim, Setiausaha Sulit Kanan Najib untuk menubuhkan sebuah bahagian baru untuk mengendalikan hal ehwal yang melibatkan isteri Perdana Menteri itu. Setakat yang saya ingat, terdapat juga arahan menamakan bahagian baru itu sebagai bahagian First Lady of Malaysia. Tetapi saya tidak ingat siapa yang memberikan arahan itu. Tiada dokumen menunjukkan penubuhan bahagian FLOM kerana penubuhannya berdasarkan arahan lisan dan melibatkan kegunaan dalaman PMO sahaja, kata Huzairi. Kakitangan FLOM kemudian meningkat kepada 5 orang pegawai termasuk bekas pegawai khas Najib, Rizal Mansor, daripada awalnya hanya seorang pegawai, katanya. Selain pegawai, kakitangan sokongan turut diambil untuk melakukan kerja-kerja perkeranian, tetapi saya tidak dapat ingat berapa jumlah mereka, katanya. Menurutnya tidak ada belanjawan khusus yang diperuntukkan untuk menjalankan aktiviti, tetapi kakitangannya layak untuk menuntut elaun pengangkutan dan kerja lebih masa jika mereka perlu menghadiri dan menganjurkan acara seperti diarahkan. Para kakitangan dan pegawai bahagian ini dibayar di bawah bajet PMO, katanya, sambil menambah bahawa FLOM disenaraikan dalam direktori laman web PMO. Namun, kata Huzairi yang membacakan pernyataan saksi di hadapan Hakim Muhammad Zaini Mazlan, penggunaan nama FLOM itu menjadi isu besar kerana ada pihak yang beranggapan gelaran FLOM adalah untuk Permaisuri Agong. Susulan itu, katanya, nama FLOM ditukarkan kepada bahagian khas pada Ogos atau September tahun yang sama bagi mengelakkan salah faham, namun fungsinya tetap sama. Sebelum pemerintahan Najib, isteri Perdana Menteri terdahulu hanya diberi bantuan seorang setiausaha sulit khas yang berperanan untuk menyelaraskan program yang perlu dihadiri oleh isteri Perdana Menteri. Sebelum ini, bahagian FLOM tidak pernah diwujudkan di PMO, katanya, sambil menambah isteri-isteri bekas Perdana Menteri termasuk Dr. Siti Hasma Muhammad Ali hanya diperuntukkan khidmat seorang setiausaha sulit. Dalam pernyataan pembukaannya, Pendakwa Raya Utama Gopal Sri Ram berkata Rosma begitu berpengaruh walaupun beliau tidak mempunyai sebarang kedudukan rasmi dalam kerajaan. Dia meletakkan dirinya dalam kedudukan boleh mempengaruhi keputusan dalam sektor awam. Pihak pendakwaan akan mengemukakan keterangan langsung dan mengikut keadaan untuk menunjukkan tertuduh meminta dan menerima suapan seperti didakwa dalam pertuduhan terhadapnya, katanya. Masih dalam berita berkaitan, bekas isteri Perdana Menteri Najib Razak iaitu Rosma Mansor, hari kedua perbicaraan, MD JPAK mengaku kawan lama Mazir untuk nak dapatkan projek hybrid. Isteri bekas Perdana Menteri Najib Razak, Rosma Mansor, didakwa seleweng dana bagi pembekalan dan pemasangan tanaga solar melibatkan 369 sekolah luar bandar di Sarawak. Perbicaraan rasuah terhadap isteri bekas Perdana Menteri Najib Razak, Rosma Mansor, berhubung dakwaan penyelewengan dana bagi pembekalan dan pemasangan tenaga solar melibatkan 369 sekolah di luar bandar di Sarawak bersambung hari ini di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Malaysia kini seperti biasa melaporkan perbicaraan ini secara langsung. MD JPAK mengaku kawan lama Mazir untuk nak dapatkan projek hybrid.
Jam 1.07 minit tengah hari, Mahkamah Tinggi mendengar pengarah urusan JPAK Holdings, Saidi Abang Samsudin, mengaku dirinya kawan lama kepada Menteri Pendidikan ketika itu, Mazhir Khalid, untuk memastikan projek solar hybrid dianugerahkan kepada syarikat itu. Mahkamah Tinggi mendengar keterangan saksi. Saksi pendakwaan kelima, Mazhir, mengatakan ini semasa pemeriksaan utama oleh DPP Idham Abdul Ghani. Projek solar hybrid di Sarawak adalah aspek utama tiga tuduhan rasuah yang dihadapi oleh Rosma Mansor. Mazhir memberi keterangan semasa Idham menunjukkan gambar mesej WhatsApp antara saksi dan Saidi. Idham membuat pemeriksaan. Bolehkah saya memaparkan mesej teks antara Datuk Mazhir dan Saidi di mana anda berkata Saidi meminta bantuan anda untuk dianugerahkan projek itu? Mazhir menjawab, antara yang saya boleh katakan antara mesejnya adalah YB saya masih di KL. Tolong segera bantu saya sebagai kawan lama untuk luluskan projek solar hybrid. Mazhir kata dapat arahan Najib laksana projek solar hybrid. Jam 12.50 minit tengah hari, Mahkamah mendengar keterangan bekas Menteri Pendidikan Mazhir Khalid bahawa pengarah urusan JPAK Holdings Saidi Abang Samsudin telah bertemu dengannya pada tahun 2015. Pada waktu itu, kata Mazhir, mereka membincangkan rancangan syarikat untuk memperkenalkan sistem hybrid solar untuk menghasilkan elektrik untuk 369 sekolah di Sarawak. Menurut saksi pendakwaan kelima, kelihatan baginya bahawa Saidi merancang untuk mengambil alih sistem elektrik genset jenak kuasa diesel sedia ada di sekolah-sekolah yang sedang dikendalikan oleh beberapa kontraktor. Mazhir berkata sebagai Menteri Pendidikan ketika itu, beliau telah menolak cadangan JPAK kerana masih mempunyai kontrak yang berterusan dengan kontraktor. Selain mempunyai keraguan terhadap kemampuan JPAK Holdings untuk mengendalikan projek besar itu. Bagaimanapun, pada Disember 2015, menteri itu menerima surat yang diminitkan oleh Perdana Menteri Najib Razak yang mana beliau mengarahkan Mazhir untuk melaksanakan rancangan JPAK Holdings. Minit itu ditulis pada surat daripada JPAK Holdings kepada Najib bertarikh 23 November 2015 dengan berkata, bersetuju dilaksanakan sistem baru ini dan batalkan sistem lama. Mazhir Khalid jadi saksi pendakwaan kelima. 12.35 minit tengah hari, prosiding bersambung selepas rehat singkat dengan saksi pendakwaan kelima. Bekas Menteri Pendidikan Mazhir Khalid masuk ke kandang saksi. Jam 12.15 minit tengah hari, prosiding berehat sebentar selepas saksi pendakwaan keempat, Syamsul Rizal Mansor, menggulung testimoninya dan dilepaskan dari kandang saksi. Pembelaan pendakwaan tikam lidah soalan warna beg hitam atau oren. Jam 11.48 minit pagi, pihak pendakwaan dan pertahanan Rosma Mansor mendapat pertuturan lisan atas kenyataan soalan yang mengelirukan. Peguam Bela Jagjit Singh membantah kenyataan DPP Muhammad Mustafa P. Kunayalam bahawa pasukan pembelaan itu bertanyakan soalan yang mengelirukan. Kenyataan itu datang apabila Peguam Bela Akhbirdin Abdul Kadir menyoal kesahihan saksi pendakwaan keempat, Syamsul Rizal Sarbini, mengenai warna dua buah beg itu sama ada hitam atau oren. Terdahulu, Syamsul telah memberi keterangan bahawa dia meletakkan dua beg hitam di atas sofa hijau di sebuah rumah di Langgak Duta. Akhbirdin menyoal Syamsul atas percanggahan yang dikatakannya dalam pernyataan saksi ketika dia menggunakan perkataan oren bukan hitam untuk kedua-dua beg itu. Syamsul kemudian menjawab bahawa beg itu kebanyakannya berwarna hitam dengan sedikit warna oren. Mustafa kemudian bangun dan berkata saksi menyebutnya hitam dan memberitahu mahkamah bahawa soalan pembelaan itu adalah soalan yang mengelirukan, mislead. Jagjit kemudian menegaskan bahawa soalan Akhbirdin tidak mengelirukan dan berkata, dengar bos anda, sambil menunjukkan ketua pendakwaan DPP Gopal Sriram. Apabila keadaan kembali tenang, Akhbirdin meneruskan pemeriksaan balas terhadap Syamsul yang pernah menjadi pemandu pribadi kepada pengarah urusan JPAK Holdings Saidi Abang Samsudin.
Peguam Rosma soal saksi bukti kerja pemandu pengarah. Jam 11.15 minit pagi, pasukan pertahanan mengambil alih pemeriksaan terhadap saksi keempat pendakwaan Syamsul Rizal Sarbini yang pernah menjadi pemandu peribadi kepada pengarah urusan Jepak Holdings Saidi Abang Samsudin. Peguam Bela Akbirdin Abdul Kadir memulakan pemeriksaan balas terhadap Syamsul dengan mempersoalkan kesahihan tuntutannya bahawa dia pernah bekerja sebagai pemandu Saidi. Ini termasuk soalan jika Syamsul mempunyai sebarang perjanjian pekerjaan untuk ditunjukkan kepada mahkamah atau apa-apa bukti yang Saidi telah menyumbang caruman kepada kumpulan wang simpanan pekerja KWSP dan Pertubuhan Keselamatan Sosial SOKSO. Peguam Akbirdin membuat pemeriksaan soalan saya yang berikut. Kamu beri penjelasan panjang lebar berkenaan tempat kamu kerja. Kamu jadi, ada apa-apa bukti untuk kamu tunjuk yang kamu ini pemandu Encik Saidi? Ada perjanjian pekerjaan? Syamsul menjawab, tidak ada. Sekarang tak ada. Akbirdin, dan kamu juga tak tunjuk apa-apa bukti Saidi ada bayar KWSP Sokso bagi kamu? Syamsul, tak ada. Peguam Rosma bantah pendakwaan bicara serang hendap. Jam 11.07 minit pagi, Peguam Bela Rosma Mansur Jagjit Singh membantah soalan dalam pemeriksaan utama terhadap saksi, menyamakannya dengan perbicaraan dengan serangan hendap. Jagjit menimbulkan bantahan apabila DPP Muhammad Mustafa P. Kunayalam menyoal saksi pendakwaan keempat Syamsul Rizal Sarbini dengan soalan tambahan dalam pemeriksaan utama. Jagjit menimbulkan bantahan apabila DPP Muhammad Mustafa P. Kunayalam menyoal saksi pendakwaan keempat Syamsul Rizal Sarbini dengan soalan tambahan dan pemeriksaan utama. Mustafa menyoal Syamsul mengenai kedua-dua beg yang didakwa dibeli oleh pengarah urusan bekas pengurusi Jepak Holdings Saidi Abang Samsudin. Terdahulu Syamsul yang memberi keterangan sebagai bekas pemandu Saidi memberitahu mahkamah antara lainnya bahawa beg itu dibeli dan dibawa ke MyBank. Ini isu yang dipertikaikan, dibangkitkan oleh Mustafa. Tiada dalam pernyataan saksi Syamsul, ini adalah perbicaraan dengan serangan hendap. Ia tidak sepatutnya begitu, hujah Jagjit. Tujuan soalan tambahan adalah untuk menjelaskan sebarang butiran atau kesilapan. Anak guam saya diperangkap oleh perbicaraan dengan serangan hendap, kata Jagjit yang memohon pertimbangan hakim atas bantahannya. Ketua DPP Gopal Sriram kemudian memberitahu Jagjit untuk jangan teruja mencetuskan tawa dari galeri awam. Kemudian Hakim Muhammad Zaini Mazlan berkata bahawa soalan Mustafa cuma bertanya Syamsul antara lainnya di mana dia diambil oleh SPRM. Zaini kemudian menolak bantahan dan mengarahkan Mustafa untuk meneruskan soalan tambahan dalam pemeriksaan utama. Jam 10.59 minit pagi, saksi pendakwaan keempat Syamsul Rizal Sarbini selesai membaca pernyataan saksi dan menandatangani dokumen itu. DPP Muhammad Mustafa P. Kunayalam kemudian meminta soalan tambahan kepada saksi sebagai sebahagian daripada pemeriksaan utama. Najib diperintah keluar mahkamah dalam bicara kes Rosma. Jam 10.45 minit pagi, Mahkamah Tinggi memerintahkan bekas Perdana Menteri Najib Razak meninggalkan mahkamah di mana isterinya, Rosma Mansor, sedang menghadapi perbicaraan bagi kes rasuah projek solar. Hakim Muhammad Zaini Mazlan mengeluarkan perintah itu selepas DPP Ahmad Akram Garib menimbulkan bantahan terhadap kehadiran Najib di galeri awam. Saya minta maaf tetapi saya perlu meminta kepada anda, Najib, untuk mengundurkan diri anda dari mahkamah, kata Zaini kepada Najib yang berada di galeri awam. Najib kemudian menjawab okey dan dengan tenang bangun dan keluar meninggalkan mahkamah. Terdahulu Akram membantah kehadiran Najib kerana beliau adalah saksi yang berpotensi dalam perbicaraan Rosma. Dalam kes ini kenyataan Najib direkodkan. Beliau adalah saksi yang berpotensi, Akram memberitahu mahkamah. Walau bagaimanapun, Peguam Rosma Akbirdin Abdul Kadir berkata, Najib juga berada di mahkamah untuk perbicaraan Rosma semalam. Zaini kemudian memaklumkan dia tidak menyedarinya semalam
dan kemudian memerintahkan Najib keluar. Lepas ke bank, pemandu lihat pembantu Rosma jumpa pengarah JEPA. Jam 10.30 minit pagi, bekas pemandu peribadi pengarah urusan JEPA Holdings, Saidi Abang Samsudin memberi keterangan bahawa pada akhir 2016, dia telah memandu bosnya dan seorang rakannya ke cawangan MyBank di Kuala Lumpur, di mana kedua-duanya kemudian mengeluarkan dua beg yang kelihatan berat. Menurut Samsul Rizal Sarbini, yang merupakan saksi pendakwaan keempat, beg itu dibeli pada hari yang sama dari sebuah kedai di kompleks pertama dan dibawa ke bank. Ia kelihatan kosong ketika dibawa ke bank. Katanya selepas Saidi dan rakannya yang dikenal pasti sebagai Raza meletakkan beg itu ke dalam ruang bagasi kenderaan, mereka duduk dalam kenderaan pada ketika itu. Katanya selepas Saidi dan rakannya yang dikenal pasti sebagai Raza meletakkan beg itu di dalam ruang bagasi kenderaan mereka, duduk di dalam kenderaan pada ketika itu, seorang lelaki yang memiliki senjata api memasuki kenderaan tersebut dan duduk bersama mereka. Walau bagaimanapun, tidak seorang pun daripada ketiga-tiga termasuk Saidi tahu siapa lelaki itu. Syamsul memberitahu mahkamah bahawa Saidi kemudian mengarahkannya memandu ke pavilion dan mereka berhenti di lobi sebuah bangunan berhampiran pusat membeli belah di Bukit Bintang itu. Ketika itu kira-kira waktu tengah hari. Pada masa inilah saksi melihat Rizal Mansur, bekas pembantu Rosma Mansur. Saidi memberitahu saya untuk mengambil kedua-dua beg dari ruang bagasi kenderaan itu. Saya telah mengeluarkannya satu demi satu dan membawanya masuk ke dalam bangunan. Saya terpaksa membawa beg itu satu demi satu kerana setiap satunya agak berat dan saya tidak dapat membawa keduanya sekaligus. Selepas itu saya melihat Rizal Mansur berdiri di lobi, katanya. Samsul berkata bahawa dia tidak melihat apa yang berlaku seterusnya kerana dia pergi meletak kenderaan itu. Dan ketika dia dipanggil untuk mengambil Saidi dan Raza, tidak lama kemudian dia pergi ke lobi dan berhenti di belakang sebuah Toyota Wildfire. Di sana dia melihat kedua-dua beg itu telah berada dalam ruang tamu bagasi sebuah kenderaan Wildfire bagaimanapun. Samsul berkata dia tidak ingat nombor plate atau melihat siapa yang meletakkan barang di dalam Wildfire itu. Jam 10.08 minit pagi, saksi pendakwaan keempat Samsul Rizal Sarbini tampil memberi keterangan untuk pemeriksaan utama oleh DPP Muhammad Mustafa P. Kunayalam. Beliau ialah pemandu Saidi Abang Samsudin, bekas pengarah urusan JEPA Holdings Sendirian Berhad. Jam 10.06 minit pagi, Rosma Mansur kelihatan duduk di kandang tertuduh ketika prosiding bermula. Jam 9.54 minit pagi, tertuduh Rosma Mansur masuk ke bilik Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dan mengambil tempat di barisan hadapan galeri awam. Turut kelihatan sementara menunggu prosiding mahkamah bermula ialah peguam belanya Azrul Zulkifli Stok, Jagjit Singh, Akbirdin Abdul Kadir dan anggota pembelaan lain serta DPP Ahmad Akram Garib dan timbalan pendakwa raya lain. Pada 3 Februari lalu, Rosma tidak hadir pendengaran hari pertama yang sepatutnya dijadualkan berlangsung kerana tidak sihat. Malahan pada sebelah malamnya, isteri bekas Perdana Menteri Najib Razak itu dimasukkan ke hospital. Perbicaraan kes Rosma yang dikenakan 3 pertuduhan rasuah melibatkan ratusan juta ringgit dijangka akan bermula di hadapan Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Muhammad Zaini Mazlan sekitar jam 10 pagi ini. Hari pertama perbicaraan semalam bermula dengan peguam bela Rosma, Jagjit Singh, mengadu kepada mahkamah bahawa doktor yang merawat Rosma ketika di hospital berasa terancam. Jagjit mendakwa SPRN dalam siasatannya melakukan intimidasi terhadap doktor. Itu kerana memperakui tertuduh tidak layak menghadiri perbicaraan pada hari Isnin dan meminta Hakim Muhammad Zainal Mazlan memastikan perkara ini tidak akan berlaku lagi. Bagaimanapun, pendakwa utama Gopal Sriram berkata, doktor bebas membuat laporan polis jika beliau berasa terancam. Hakim mengatakan ia berada di luar bidang kuasa mahkamah untuk bertindak seperti yang diminta oleh peguam bela.
Ketua Pendakwa Raya dan bekas Hakim Mahkamah Persekutuan, Gopal Sri Ram, dalam kenyataan pembukaan pendakwaan menyifatkan Rosmah sebagai seorang dengan sikapnya yang suka mengarah. Dia mempunyai pengaruh yang besar meskipun tidak mempunyai kedudukan rasmi. Semalam, saksi pendakwaan ketiga pegawai MyBank Azima Aziz yang memberitahu mahkamah mengenai bagaimana pengarah urusan Jepak Holdings, Saidi Abang Samsudin, mengeluarkan sejumlah RM 6.5 juta dalam nota RM 100 antara 20 Disember 2016 dan 7 September 2017. Jumlah ini didakwa diterima oleh Rosmah sebagai rasuah berhubung dua pertuduhan daripada tiga dakwaan yang dikenakan terhadapnya. Terdahulu dalam prosiding semalam, saksi pendakwaan pertama, Huzairi Zainal Abidin yang merupakan pegawai di Pejabat Perdana Menteri PMO, memberi keterangan bahawa bahagian wanita pertama Malaysia, FLOM, yang dikontroversikan ditubuhkan atas arahan lisan semata-mata. Pada 15 November 2018, Rosmah mengaku tidak bersalah atas dua tuduhan meminta suapan berjumlah RM 187.5 juta serta menerima RM 1.5 juta bagi projek pembekalan tenaga solar di sekolah di pendalaman Sarawak. Dalam pertuduhan pertama, beliau dituduh secara tidak jujur meminta suapan bagi dirinya sebanyak RM 187.500 ribu ringgit, iaitu 15% daripada nilai kontrak projek solar itu, daripada pengarah urusan Jepak Holdings Sendirian Berhad, Saidi Abang Samsudin. Beliau dituduh membuat kesalahan itu melalui bekas pegawai khasnya, Rizal Amansor. Ini merupakan dorongan bagi membantu Jepak Holdings mendapat tender secara terus daripada Kementerian Pendidikan bagi projek integrasi sistem solar, photovoltaic, hybrid dan penyelenggaraan serta operasi genset diesel untuk 369 sekolah luar bandar di Sarawak bernilai RM 1.25 bilion. Bagi pertuduhan kedua pula, Rosmah dituduh secara tidak jujur menerima RM 1,500,000 untuk dirinya dari Saidi atas tujuan sama di nombor 11 Jalan Langgak Duta, Taman Duta pada 7 September 2017. Beliau dituduh mengikut Seksyen 16 dalam kurungan A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan berdepan hukuman penjara tidak lebih 20 tahun serta denda tidak kurang daripada 5 kali nilai suapan atau RM 10,000 tertakluk mana lebih tinggi jika sabit kesalahan. 10 April 2019, Rosmah dituduh sekali lagi di Mahkamah Session atas dakwaan menerima suapan RM 5 juta dari Saidi melalui Rizal untuk membantu Jepak Holdings mendapatkan projek yang sama. Semua sumber berita dipetik dari Malaysia Kini Online.